Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba' Tuan-tuan, puan-puan, saudara dan saudari sekalian Bertemu dalam siri tazkirah di bulan Ramadhan Yang penuh dengan barakah ini Allah SWT berfirman dalam surah Al-Baqarah berkenaan dengan ibadah puasa dan diselitkan dengan satu ayat tentang Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quranu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Syahrur Ramadan adalah bulan yang diturunkan dalamnya Al-Quran sebagai kitab petunjuk dan juga sebagai penerangan kepada kitab sebagai penunjuk dan juga sebagai pembeza antara yang benar dengan yang tidak benar. Itu merupakan sifat Al-Quranul Karim yang merupakan satu kitab petunjuk dan juga Allah ulangkan lagi kitab yang memberikan penerangan-penerangan bayjinati -penerangan minil huda kepada sifat-sifat bagaimana Al-Quran boleh menjadi kitab petunjuk dan juga boleh membezakan antara yang benar dan yang tidak benar. Tuan-tuan, puan-puan, saudara dan saudara sekalian, Bulan ini adalah bulan Al-Quranul Karim dan kita diminta oleh Allah Subhanahu Wa Taala oleh banyak hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa bulan ini ada bulan untuk kita benar-benar merasai kita rapat dan kita intim dan kita rapat mesra dengan Al-Quranul Karim. Jadi bagaimanakah dan apakah tips-tips ataupun apakah perkara-perkara yang sahaja kita lakukan untuk menjadikan kita sebagai pembaca, sebagai orang yang meneliti maknanya, orang yang sembahyang Al-Quran, yang mendengar bacaan Al-Quran di masjid-masjid, dapat menjadikan Al-Quran itu benar-benar hidup dan benar-benar satu bahan yang boleh memberikan kesan dan impak kepada pemikiran, kepada jiwa, minda dan personaliti kita sebagai manusia yang hidup di atas muka bumi ini. Yang pertamanya adalah dari segi kualiti bacaan. Kita sebagai uh, manusia yang dilahirkan tidak tahu Al-Quranul Karim, tidak tahu Alif Ba'ta, tidak tahu Hukum Tajwid, tidak tahu baca Al-Quran, kita diajar daripada kecil lagi untuk membaca Al-Quran, untuk mengenali Alif Ba'ta dan kemudian kita cuba merangkak untuk membaca Muqaddam dalam bahasa orang dulu. Dan juga kita membaca Al-Quranul Karim dan kita khatam, kita habiskan pembacaan al-quranul karim cumanya kualiti pembacaan itu adalah satu anugerah Allah Subhanahu wa taala mereka yang diberikan uh, bahasa uh, uh, bacaan yang baik, suara yang baik itu alhamdulillah. Tetapi kepada kita yang biasa-biasa ini, kita juga mesti memastikan kualiti bacaan kita itu satu yang kita dapat terima, satu benda yang kita dapat perbaiki dan tambah kualitinya supaya bacaan kita itu didengar oleh telinga kita dan meresap dalam jiwa dan badan kita. Tak semestinya sedap kita baca, tak semestinya bahasa kita kita dan juga suara kita lunak dan sedap tetapi memberikan kesan kepada telinga dan juga minda bila mana kita membaca tambahkan kualiti dan masa ke semasa dan juga yang kedua masa bacaan pilihlah masa yang sesuai untuk membaca Al-Quranul Karim kalau dalam kesibukan masa dalam kebanyakan hal kadang-kadang bacaan kita bacaan yang agak rutin yang kita baca kerana kita perlu baca ataupun orang lain baca al-Quran kita pun nak baca al-Quranul Karim itu bukan satu kaedah yang betul carilah masa yang paling sesuai dengan kita di waktu pagi waktu malam di hujung minggu ataupun sebelum tibanya waktu fajar dan al-Quranul Karim memberikan tip yang baik bacaan al-quran sebelum waktu fajar merupakan masa yang paling baik kerana sebutan kita lebih fasih dan juga mungkin komunikasi kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala lebih jernih lebih halus dan dalam keadaan kegelapan malam dan tidak ada perkara-perkara yang mengganggu pemikiran kita aqwa muqila lebih baik sebutannya dan juga lebih mujarab makna dan juga inspirasi yang kita dapat daripada pembacaan di masa tersebut yang ketiga cara bacaan Kita perlu memilih cara bacaan yang sesuai dengan kita Bacaan yang cepat, yang perlahan, yang sederhana Yang berhenti-berhenti itu adalah pilihan kita masing-masing Tidak salah kita baca perlahan Tidak salah kita baca yang laju Tidak salah kita baca dalam keadaan mana sekalipun Tapi pilihlah cara bacaan yang kita rasakan Itulah cara bacaan yang sesuai untuk diri kita sebagai manusia kita mendengar banyak bacaan Al-Quran, berbagai-bagai versi dan cara bacaan. Tapi mungkin ada cara bacaan yang lebih rapat, yang lebih kita rasakan selesa dan tenang untuk minda dan juga telinga dan juga jiwa kita keseluruhannya. Yang keempat adalah kefahaman kita kepada Al-Quranul Karim. Al-Quran Al diturunkan bukan sekadar untuk dibaca. Kita mesti meningkatkan dari segi tahap pembacaan kepada tahap kefahaman Al-Quranul Karim. Kita bukanlah orang Arab, malah orang Arab sekalipun uh, mungkin mereka tidak faham apa yang dibaca. Perlu adakan usaha untuk mengetahui makna-makna kepada setiap patah Al-Quranul Karim walaupun sekali uh, gus kita membaca dan juga melihat apakah terjemahan-terjemahan bahasa tersebut. Ramai orang berlumba-lumba untuk membaca al-Quranul Karim satu perkara yang baik tapi tidak cukup untuk kita membaca umur kita semakin meningkat lepas 10 tahun ke 20 tahun dan sekarang mungkin dalam usia 40 tahun 50 tahun 60 tahun tapi kita masih belum khatam terjemahan al-Quranul Karim belum lagi mengambil satu tafsir yang mudah untuk kita melalui paling kurang sekali khatam sekali lalu kepada terjemahannya dan juga kepada tafsir Al-Quranul Karim. Saya sampai sekarang masih lagi membaca terjemahan-terjemahan Al-Quranul Karim dalam pelbagai bahasa, bahasa Malaysia dan juga bahasa Inggeris. Kerana kadang-kadang terjemahan itu memberikan makna yang kita terlepas pandang. Memberikan makna yang kita tidak pernah fikir itu makna yang sebenarnya itu satu perkara yang baik kita lakukan amalkan bacaan terjemahan al-Quran dalam konteks-konteks tertentu ataupun dalam sepanjang masa kehidupan kita amalkan terjemahan bacaan terjemahan al-Quran yang memberikan makna yang kita perlu tahu untuk kita memahami apakah maksud dan konteks ayat tersebut dan kalau boleh ambillah satu kitab tafsir yang mudah yang ringkas dan kita pertingkatkan kualiti tafsir pembacaan tafsir kita supaya kita menjadi orang yang agak terbuka pemahaman kita pada Al-Quran Al-Karim. Yang kelima yang terakhir adalah bagaimana kita menganggap Al-Quran itu sebagai satu komunikasi langsung daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita ke atas batang tubuh kita kerana apa sahaja yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala seruan-seruannya khitab satu arahan yang tersusun yang terarah daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah kepada kita. Kita membaca kisah-kisah para para ambia, kisah-kisah uh, umat yang terdahulu. Kita membaca kisah-kisah yang spesifik kepada peristiwa-peristiwa tertentu. Itu bukan mesejnya. Mesejnya adalah Al Quran seolah bercakap dengan kita. Kitalah orang yang dikendaki oleh Al Quran untuk mengambil tindakan untuk membetulkan keadaan, untuk menambahkan kualiti baik dalam masyarakat, untuk menghilangkan yang tidak baik, menghilangkan kemudaratan dan sebagainya. Kalau kita boleh menjadikan kita sebagai orang yang diamanahkan oleh Al-Quranul Al Karim, bila kita membaca perasaan dan emosi kita akan berubah sama sekali. Itulah satu peringkat yang agak tinggi bagaimana kita menjadikan Al-Quran sebagai kitab yang bercakap dengan kita secara langsung kita bercakap dengan al-Quranul Karim itu peringkat yang pertama. Tapi al-Quran bercakap dengan kita itu peringkat yang agak tinggi yang merupakan satu prestasi yang cukup baik dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan kita sampai peringkat ini iaitu kita merasai bahawa al-Quran sebenarnya diturunkan ke atas kita, diwahyukan ke atas kita dan diarahkan kepada kita untuk melakukan tindakan-tindakan, melakukan cara kerja, cara fikir, cara tadabur, cara berkomunikasi dan cara melakukan gerak kerja dalam petak-petak kehidupan kita. Dengan pembacaan sedemikian, insya Allah kefahaman kita dan emosi kita dan rasa letih kita membaca Al-Quran akan kurang. Kita merasa lebih seronok, kita merasa lebih selesa dan merasa berkurang itu berkomunikasi dengan kita dan itulah satu nikmat yang paling besar yang Allah akan campakkan ke dalam orang yang baca Al-Quran dengan bacaan yang baik, di masa yang baik, dengan uh, kefahaman yang baik dan juga dengan harapan dan anggapan kitalah orang yang dipercakapkan dalam Al-Quranul Karim untuk membawa kebaikan kepada muka bumi ini. Aku al-qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa tubu ilallahi Allahi fatta zambi kamal la zambalah.